Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 17 Oktober bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan berikut adalah tajuk utama malam ini. Bajet 2023 dibentang semula sebelum akhir tahun ini. Juga inap desa dijadikan stor simpanan dadah Bajet 2023 akan dibentangkan semula sebelum akhir tahun ini agar semua intipati yang terkandung dalam belanjawan persetujuan itu dapat direalisasikan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata bajet berkenaan perlu dibentang semula memandangkan pembubaran Parlimen dibuat sebelum ia dibahas dan diluluskan. Kita dah umumkan bajet. Macam-macam yang kita nak bagi kepada rakyat ni Semua kita nak bagi ni Orang kampung yang paling banyak dapat ni Tapi kita belum lulus lagi bajet tu Kita kena bentang dulu Kita akan bentang sekali lagi Sebelum akhir tahun kita akan bentang sekali Jadi Kalau orang lain Merintah saya tak jamin lah Dapat apa yang dijanjikan Kalau kita merintah saya lagi jadi Perdana Menteri InsyaAllah semua bajet yang dibentangkan Akan kita luluskan Demi kepentingan rakyat Jelas Datuk Seri Ismail Sabri Pelaksanaan bajet bukan seperti janji manifesto Kerana apabila sudah dibentangkan Bermakna kerajaan telah bersedia Untuk melaksanakannya pada 7 Oktober lalu Menteri Kewangan Tengku Dato Seri Zafrul Abdul Aziz membentangkan Bajet 2023 bertemakan Keluarga Malaysia Makmur Bersama dengan peruntukan keseluruhan berjumlah 372.3 bilion ringgit. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri bersama peserta Felcra Berhad, Pekebun Keceri Sudah dan Tok Batin Orang Asli di Arena Merdeka di Tapah hari ini. Kerajaan bersetuju untuk menghapuskan hutang lapuk peserta Felcra Berhad berjumlah 223.8 juta ringgit melibatkan 20,000 peserta di seluruh negara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bagaimanapun berkata perkara itu masih perlu dibawa ke mesyuarat kabinet untuk diluluskan dan ia bergantung kepada pilihan rakyat bagi menentukan pimpinan kerajaan pada PRU15 nanti. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri persetujuan itu dibuat dengan mengambil kira ketidakmampuan peserta melunaskan hutang lapuk lebih 30 tahun yang disebabkan hasil rendah dan projek kurang berdaya maju. Sehingga Disember 2021, 323 projek dengan keluasan 22,173 hektar dikenal pasti sebagai projek kurang berdaya maju. Jadi kalau hasilnya kurang, saya faham macam mana nak bayar hutang. Kalau kita potong, lagi susah. Jadi kerajaan sedar perkara ini. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis ramah mesra Perdana Menteri bersama peserta Filka Berhad, pekebun kecil Rizda dan Tok Batin atau penghulu orang asli di Arena Merdeka di tapah hari ini. Media sebelum ini melaporkan hutang lapuk itu adalah kos perbelanjaan pengurusan tanah dan penanaman kelapa sawit bagi peserta Phil Kaberhat yang perlu ditolak selepas hasil kelapa sawit dituai. Bagaimanapun, hasil tuayan kelapa sawit di tanah peserta tidak memadai untuk membayar balik kos yang dibelanjakan oleh Filkra sebelum itu menyebabkan akaun peserta direkodkan sebagai berhutang dengan pihak Filkra sehingga diwarisi kepada generasi hari ini. Sementara itu pada majlis sama beliau turut mengumumkan agihan dividen berjumlah 181.5 juta ringgit bagi pembayaran keuntungan boleh agih interim kepada 74949 peserta Felcra di seluruh negara. Bayaran berkenaan akan dibuat secara berperingkat bermula hari ini. Turut diumumkan pemberian sekali bayar RM1000 kepada Tok Batin dan penghulu orang asli di seluruh negara. Selain itu Datuk Seri Ismail turut mengumumkan pembayaran tambahan RM200 selama 4 bulan untuk peserta risda yang terkesan ekoran musim hujan dan tengkujuh. Sebelum ini 232319 pekebun kecil risda menerima bayaran RM600 dan bayaran tambahan itu bagi menampung perbelanjaan pada musim tengkujuh. Kegiatan sindiket pengedaran dadah yang menjadikan sebuah inap desa di Kajang Selangor sebagai stor simpanan dadah terbongkar selepas diserbu polis 13 Oktober lepas. Dato Azmi Abu Kasim berkata serbuan itu dijalankan hasil maklumat susulan tangkapan lima individu di sebuah kondominium di Taman Desa pada 11 Oktober. Serbuan turut dibuat di sebuah restoran di desa Sri Hartamas yang membawa kepada penahanan seorang lelaki tempatan berusia 37 tahun. Dalam serbuan kedua di hadapan pos pengawal sebuah taman perumahan di Bandar Damai Perdana pula, polis menahan seorang lelaki tempatan berusia 38 tahun. Azmi berkata hasil tangkapan itu pihaknya membuat serbuan di sebuah unit kediaman inap desa di Bandar Damai Perdana sebelum menemui 206 bungkusan teh Cina mengandungi dadah jenis syabu seberat 213 kg dan 112,000 pil Armin 5 seberat 33 kg. Untuk homestay ini dah dua bulan tapi uh, MO mereka ini sentiasa berpindah randah. Sentiasa menukar lokasi uh, store tu lah tempat mereka menyimpan ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan rampasan dadah serta sitaan berjumlah 10.1 juta ringgit. Dadah berkenaan dipercayai dipasarkan di sekitar Lembah Kelang. Hasil ujian saringan awal air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah jenis metafetamin. Kedua-dua suspek direman selama tujuh hari hingga 21 Oktober ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 manakala mengesan saki baki ahli sindiket sedang giat dijalankan. Pemandu Lori Isuzu yang terlibat dalam kemalangan di kilometer 45.7 Lebuhraya Raya Utara Selatan dekat Sedenak malam kemarin direman empat hari sehingga Khamis ini bagi membantu siasatan dan kes itu disiasat mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987. Memetik laporan berita harian Ketua Polis Daerah Kulai, Superintenden Tok Beng Yau berkata, lelaki tempatan berusia 38 tahun itu direman bermula hari ini. Tambah beliau, setakat ini identiti mangsa kedua yang rentung masih belum dapat disahkan. Dalam kejadian Sabtu lalu, dua dilapor rentung dalam nahas membabitkan dua lori serta tiga buah kereta sehingga mencetuskan kebakaran mayat wanita yang rentung dikenali sebagai Nur Nazihah Kamalul Arifin 28 tahun yang ketika itu menaiki Proton Vira yang dipandu suaminya Rizwan Jamil 28 tahun. Semalam Ketua Polis Daerah Kulai dalam satu kenyataan media memaklumkan kejadian itu dipercayai berpunca daripada rempuhan lori pertama yang menukar lorong dari kanan ke kiri ketika jalan sedang sesak. Terdahulu suami Allahyarhamah Nazihah Rizwan Jamil 28 tahun mendakwa terdapat impak rempuhan dari arah belakang sebelum beliau keluar dan mendapati sebuah lori melanggar tiga kenderaan termasuk Proton Wira yang dipandunya yang berada di tengah. Baik, warga net dinasihatkan untuk berhenti menyebar video kemalangan ngeri yang berlaku di kilometer 45.7 Lebuhraya Utara Selatan Plus, arah selatan dua hari lalu. Pegawai Psikologi Pusat Kerjaya dan Kaunseling BHP Universiti Teknologi Mara UITM, Muhammad Iman Hafiz Mukhata berkata, tindakan itu dikhawatiri akan menyinggung keluarga mangsa dan orang ramai seharusnya bersifat lebih sensitif. Dia akan lebih kata memberikan kesan kepada keluarga mangsa terutamanya yang ialah baru saja kehilangan ahli keluarga yang tersayang dan sebagainya tiba tengok video tu lagi lagi ya lah. dan keluarga kita tak ada apa-apa sebenarnya yang kita dapat tahu just cukup kita hanya mendoakan agar yang uh, yang yang meninggal dunia itu di uh, di tempatkan ke dan berikan kekuatanlah kepada keluarga terutamanya suamilah yang berhadapan secara langsung daripada peristiwa itu so kepada netizen Mengulas secara umum beliau berkata individu yang mengalami trauma selepas mengharungi peristiwa hitam wajar mendapat sistem sokongan yang baik agar tidak memberi kesan buruk terhadap physical, emotional, psychological, mental. Jika trauma tidak diurus dengan baik, Muhammad Iman Hafiz berkata, ia boleh membawa kepada fasa trauma lebih kronik iaitu post traumatic stress disorder PTSD. Muhammad Iman Hafiz berkata trauma yang dihidapi itu mampu memberi dua kesan terhadap fizikal, emosional, psikologikal, mental. Dalam pada itu beliau menjelaskan bagi kes seumpama itu terdapat beberapa langkah awal yang boleh dipraktikkan bagi mengelak fasa trauma menjadi serius. Pertama, menerima dan mengakui kejadian serta perasaan yang dialami. Kedua, tidak menyalahkan diri sendiri dengan menerima kodak dan kadar yang telah ditentukan Allah Subhanahu SWT. Ketiga, berkomunikasi dengan ahli keluarga dan orang sekeliling. Yang ketiga, dapatkan bantuan jika kita rasa kita ada sedikit perubahan dari sudut fizikal kita ke mental kita ke atau psikologi ke kita untuk kita berjumpa dengan orang yang lebih arif, yang lebih profesional dan pakar untuk kita dapatkan bantuan supaya trauma yang kita alami ini tidak memberikan kesan sehinggalah sehingga melarat. Langkah itu katanya sedikit sebanyak membantu mengurangkan tekanan dan mengelak tindakan yang menjurus kepada depresi dan kelegaan untuk hidup selepas fasa traumatik iaitu melibatkan nyawa individu trauma. Seorang lelaki yang mengamuk di kedai Tom Yam di Jalan Taman Sri Sentosa seperti tular di media sosial ditahan polis semalam. Dan menurut Ketua Polis Daerah Brickfields, Assistant Commissioner Ami Hizam Abdul Shuko, hasil siasatan awal mendapati kejadian itu berlaku kira-kira jam 1.40 tengah hari semalam membabitkan seorang lelaki tempatan. Polis mengesan rakaman video berdurasi 45 saat itu yang dimuat naik dan tular di media sosial awal pagi tadi. Video itu memaparkan tindakan lelaki terbabit yang menterbalikkan bekas makanan dan meja kerana tidak berpuas hati makanan yang diinginkan telah pun habis. Terdahulu anggota unit rondaan bermotosikal URB Sektor 27 Balai Polis Petaling membuat rondaan susulan kes itu selepas orang awam menyatakan suspek berada di kawasan sebuah surau di Sri Sentosa. Suspek cuba melarikan diri serta bertindak agresif namun dia berjaya ditahan dengan bantuan dua lelaki awam berhampiran flat Petaling Utama Petaling Jaya. Suspek dituduh di mahkamah mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan pada hari ini dan mengaku bersalah sebelum dijatuhkan hukuman denda rm ringgit atau penjara dua bulan. Calon PRU 18 tahun mampukah jadi wakil rakyat? Selepas Pahang dan Perlis Dewan Undangan Negeri, Don Perak pula dibubarkan berkuasa hari ini bagi memberi laluan kepada Pilihan Raya Umum ke-15, PRU-15. pembubaran itu diperkenan Sultan Perak, Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah menerusi warkah pengisytiharan dan ia selaras dengan perkara 32-2 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Perak. Saya memaklumkan kepada media pada hari ini bahawa saya telah menerima warkah pengisytiharan daripada Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Maghfullah yang membawa maksud bahawa Baginda telah memberi perkenan Dewan Negeri Perak ke-14 dibubarkan berkuat kuasa mulai hari Isnin 17 Oktober 2022. Beliau berkata demikian pada sidang media khas di Pejabat Daerah dan Tanah Batang Padang di Tapah hari ini. Perak sebelum ini menjadi satu-satunya negeri ditakbir oleh BN yang belum mendapat perkenan sultannya bagi pembubaran DUN. Pada 12 Oktober lepas, Datuk Seri Sa'arani telah menyembah warkah permohonan pembubaran DUN Perak ke-14 untuk pertimbangan Sultan Perak sebelum dititahkan sekali lagi untuk menghadap pada Jumaat lepas. Baginda bertitah sebarang ketetapan mengenai permohonan pembubaran Dewan Negeri diumumkan selepas Baginda berkenan membuat keputusan. Pahang menjadi negeri pertama mengumumkan pembubaran DUN pada 14 Oktober diikuti Perlis pada hari sama. PAS yang mentabik Kelantan, Terengganu dan Kedah kekal dengan penyurian untuk tidak membubarkan DUN di ketiga-tiga negeri itu selepas ia dimuktamadkan dalam mesyuarat jawatan kerja PAS Pusat pada 13 Oktober lepas. Mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan pada 15 Oktober memutuskan untuk tidak membubarkan tiga dun di bawah pentadbiran PH iaitu Negeri Sembilan, Selangor dan Pulau Pinang meskipun Ketua Menterinya dilaporkan mahu dun Pulau Pinang dibubarkan agar PRN berjalan serentak dengan PRU-15. Ketika Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri mengumumkan pembubaran Parlimen ke-14, beliau turut mengesyorkan negeri-negeri kecuali Sabah Sarawak, Melaka dan Johor untuk membubarkan dun masing-masing bagi membolehkan PRN dan Parlimen diadakan serentak. 7,700 pegawai dan anggota polis akan terbabit secara aktif dalam memastikan kelancaran pilihan raya umum ke-15 di kawasan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Dan Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato Azmi Abu Kasim berkata kesemua pegawai dan anggota tersebut melibatkan pelbagai jabatan dan bahagian peringkat polis contingent dan ibu pejabat polis daerah. So daripada 8700 tu 7700 yang akan kita guna untuk pilihan raya. Dan kita masih lagi berhubung dengan ibu pejabat Bukit Aman uh, untuk address beberapa uh, isu eh uh, apa nama tu seandainya kita memerlukan bantuan, kita akan dapatkan bantuan daripada Bukit Aman. SPR memaklumkan terdapat 288 pusat daerah mengundi PDM di Kuala Lumpur dan Putrajaya. Selain tumpuan penugasan PRU15, Datuk Azmi berkata, pasukan sama juga akan berada dalam keadaan siap sedia membantu agensi kerajaan lain yang dalam menghadapi sebarang kemungkinan kejadian bencana seperti banjir dan hujan lebat. Kriteria pemilihan calon muda berusia 18 tahun untuk bertanding dalam pilihan raya ke-15 dilihat masih belum sesuai. Penganalisis politik Dr. Muhammad Taufik Yaakob berpandangan individu yang dicalonkan sebagai wakil rakyat perlu mempunyai ciri kepimpinan yang ideal selain perlu bersifat matang dan lebih utama mempunyai pengalaman dalam mengurus hal berkaitan rakyat. Saya sebenarnya berpandangan ya, bahawa masih belum lagi sesuai untuk kita ketengahkan uh, calon yang berusia 18 tahun untuk bertanding dalam Ayu 15 yang akan datang. Ini kerana untuk menjadi seorang calon mestilah mempunyai tiga ciri berikut, iaitu yang pertama mestilah matang dalam politik, yang kedua sudah ada pengalaman dan yang ketiga mestilah mendapat sokongan yang besar daripada jentera serta pengundi daripada kawasan yang hendak ditandingi. Jelas Dr. Muhammad Taufik, proses persediaan bagi mereka berumur 18 tahun menjadi calon seharusnya dilihat dari aspek yang lebih besar berbanding strategi politik itu sendiri. Katanya, bagi peletakan calon muda, sekurang-kurangnya had umur sesuai adalah 21 tahun. Beliau berkata, golongan terbabit sebaiknya perlu didedahkan terlebih dahulu dengan aspek pentadbiran dan pengurusan selain mendalami ilmu politik sebelum diberi peluang dan ruang menjadi wakil rakyat. Jangan kita hanya semata-mata untuk menarik undi 18 ataupun undi baru ini kita ketengahkan calon mereka yang berusia 18 tetapi kita kena lihat pelbagai aspek yang lebih besar dan fokus yang lebih besar berbanding dengan strategi politik yang sebenarnya kita jangan tergesa-gesa dalam konteks politik di negara kita kita berikan ruang yang lebih luas kepada mereka untuk ya mendalami ilmu politik pendidikan politik serta pengalaman menerusi PRU 15 yang akan datang maka inilah sebenarnya yang saya lihat strategi politik yang lebih kuat dan ampuh membanding dengan kita hanya semata-mata meletakkan calon hanya untuk menang tetapi belum tentu lagi mampu untuk memberikan satu hikmat yang baik keputusan membenarkan calon berusia 18 tahun untuk bertanding pada pilihan raya umum dibuat berikutan pindaan perlembagaan persekutuan yang sudah diwartakan pada 10 September lalu Yayasan Basmi Kemiskinan YBK optimis untuk membantu golongan kurang berkemampuan untuk keluar dari kepompong kemiskinan. Dan sempena Hari Pembasmian Kemiskinan Antarabangsa hari ini, YBK menekankan aspek pendidikan dan modal insan agar golongan terbabit mampu berdiri di atas kaki sendiri dengan kemahiran yang diasah sekaligus mengubah nasib hidup. Menurut pengerusinya Datuk Zainal Abidin Sakum usaha yang diambil pihaknya itu selari dengan tema tahun ini iaitu Maruah Untuk Semua. Jelasnya beliau mahu menghapus budaya meminta-minta dalam kalangan golongan miskin sebaliknya membuktikan mereka juga mampu berjaya hasil titik peluh sendiri. Jadi sebelum kita latih mereka menternak bagaimana makanan, apa makanan ikan dan sebagainya hingga akhirnya mereka boleh membuat makanan, jangan Bana akan mereka bagi modal. Kita siapkan mereka dengan satu misalnya sijil, mereka dah mahir dengan percubaan-percubaan tertentu, baru kita bagi. Dan orang inilah yang akan membawa budaya baru kepada tanah air kita yang tercinta. Budaya baru di mana kita menjadi pembuat, pencipta, bukan lagi hanya pengguna seperti mana sekarang ini. Tambahnya sebagai sebuah badan bukan kerajaan NGO yang mempunyai pengalaman lebih 30 tahun dalam kepakaran tersebut, beliau yakin usaha itu membuahkan hasil dengan kerjasama di antara semua pihak. Sementara itu, beliau turut menekankan penglibatan kerajaan secara proaktif dalam usaha pembasmian kemiskinan, lebih-lebih lagi pembentukan sikap dan mentaliti golongan terbabit. Yayasan Basmi Kemiskinan YBK merupakan sebuah NGO berdaftar di bawah Akta Amanah dan telah beroperasi sejak tahun 1990. Pelbagai program telah dilaksanakan dan ia fokus dalam pembangunan pendidikan. Sehingga kini YBK mempunyai asrama anak yatim iaitu Asrama Kasih, Pusat Kemahiran Vokasional iaitu Akademik Kemahiran YBK dan Pusat Aktiviti Luar YBK Global Camp. Drone Kamikaze Hujani Kiev. Ibu negara Ukraine digegar serangan drone kamikaze dan serangan mengakibatkan kebakaran dan musnahkan beberapa bangunan. visual yang berjaya dirakam juru kamera agensi berita AFP menunjukkan pasukan polis melepaskan tembakan ke arah beberapa buah drone yang terbang rendah di langit Kiev sebelum menghentam bangunan. Asap tebal kelihatan menjulang ke udara di daerah Shevchenkivsky. Siren kecemasan dibunyikan sejurus sebelum serangan pertama sekitar jam 6.30 pagi waktu tempatan. Datuk Bandar Kiev maklumkan beberapa buah bangunan kediaman musnah terbakar akibat serangan drone ala kamikaze itu. Presiden Ukraine Volodymyr Zelensky mendakwa drone-drone Rusia yang digunakan dalam serangan itu adalah buatan Iran. Perkara itu bagaimanapun dinafikan Tehran. Zelensky menyifatkan serangan drone itu adalah langkah terdesak Moskow setelah hampir 8 bulan memulakan peperangan yang telah meragut ribuan nyawa. Dalam pada itu, Kesatuan Eropah EU sedang mencari bukti kukuh sekiranya wujud penglibatan Iran dalam perang di Ukraine. Ukraine sebelum ini mendakwa drone Shahid-136 buatan Iran digunakan Rusia dalam serangan beberapa minggu kebelakangan ini. Dakwaan itu dinafikan Iran, manakala Rusia tidak memberi sebarang komen. Menurut diplomat EU Joseph Barrow, kesatuan itu akan mempertimbang untuk mengenakan sekatan baharu terhadap Iran sekiranya terbukti Tehran membantu Moskow dalam serangan terbaru di Kiev itu. Menurutnya satu pertemuan antara menteri-menteri luar EU sedang berlangsung di Luxembourg yang turut disertai wakil dari Ukraine untuk membincangkan perkara tersebut. Pemain bola sepak Brazil Neymar tiba di Barcelona hari ini bagi menghadiri perbicaraan kes transaksi kewangan meragukan Hampir sedekat lalu, pemain berusia 30 tahun itu berdepan hukuman 2 tahun penjara dan denda 10 juta euro jika sabit kesalahan. Nema yang berpakaian serba hitam kelihatan melambaikan tangan ke arah wartawan sejurus tiba di pekarangan mahkamah bersama ibu dan bapanya. Pemain sensasi itu adalah salah seorang daripada sembilan defendant dalam perbicaraan kes berkaitan rasuah perniagaan turut dibicarakan ibu bapa dan syarikat pengurusan NEMA. Perbicaraan berprofil tinggi itu berlangsung kira-kira sebulan sebelum Piala Dunia Qatar 2022 bermula. Perbicaraan dijangka berakhir 31 Oktober ini. Di Iraq, 13 monumen batu purba dengan ukiran berusia 2,700 tahun ditetahkan kepada umum dan ukiran zaman Assyria itu ditemui di utara negara itu. Menurut pihak berkuasa, monumen purba itu diukir pada dinding terusan pengairan sepanjang 10 km di Faida, utara Iraq. Tapak arkeologi itu digali hasil kerjasama Direktorat Antiquity dan Warisan Kerajaan Dohuk dengan kerjasama Italian University of Udine. Faida adalah yang pertama daripada lima taman arkeologi di wilayah utara Iraq. Penemuan itu diharap bakal mengubah kawasan berkenaan sebagai tarikan pelancong sekaligus meningkatkan ekonomi masyarakat setempat. Iraq adalah tempat lahirnya tamadun awal dunia antaranya Sumeria dan Babylon. Pergolakan politik dan perang bagaimanapun menjadikan negara itu sasaran pencuri artifak. Tahun lalu Amerika Syarikat memulangkan 17,000 artifak era Sumeria berusia lebih 4,000 tahun kepada Iraq. Ya, itu sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media-media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Dan layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.